来，Hello guys, welcome to Shaki Bites. So hari ni episode 2. Bila kami menghantar basikal Acap Azimova untuk di servis. Servis. Jom. Basikal dia. Carbon. So hari ni ada ride tak? Acap. Servis dulu basikal. Cepatan ride. Sekarang ni kami tunggu Acap ambil kereta dia. Tengok hujan lebat. Kau tengok hujan lebat. Ride tak dapat dah petang ni. Tapi Acap still semangat nak ride. Hebat orang tu semangat. So sekarang ni kami pergi ke kedai untuk ambil basikal dia. Betul-betul. Selamat lah basikal. Pergi kedai basikal. Tengok kat Acap, jom. Ini kita pasal tengok wanita makan. Oh, rim tube. Macam helmet. Tak ada helmet lagi. Masuk-masuk. Hey, for my future kids, ha? Tak ada lah. Baik lah. Ringan ke tak? Uriah. Wah. Oh, lawa. Oh, bro. Kita test. Kita test. Cepat-cepat. Nak review ni. Alkot 8 kilo je. 3 2 1 go. Tunuk sikit. Ha. Posisinya dekat je. Alhamdulillah basikal dulu settle. Basikal saya kat bilik. Saya nanti ikat basikal saya pula. So macam mana? Game tu lawa sedap botol. Tumpah sedap ringan. Alright. Okay. Sekarang Iqbal dah try pula. Tadi saya dah try, memang sedap, ringan. Puas hati lah. Oh. Go Mal. So macam mana anda punya komen? Aku macam nak angkat satu juga lah. Cuba angkat. Anda angkat lah satu. Okay, tak kelakar. Okay, gurak lah. Okay, sekarang ni Acap dah semangat untuk ride ke UPM. Okay, Acap, tunggu aku punya basikal lah bagi bilik. Ayah, tak bagi kan? Tak nak beli. Mak ayah kita tak tahu lagi basikal ni. Okay, jom. Okay, guys. Dan ni kita nak try our first ride ke Petronas untuk pump tu. Jom. Eh, saya pun korang lagi lah. Oh, hari dah first ride kita orang ke Petronas kan? Petronas. Kita ada bawa Marshall itu Iqmal. Nak kena okay. Dispec. Dispec baik. Totem. Green neon. Acap baik. Alcott black. Next so, apa nama basikal kau? Alcott Askari. Oh, so for my basikal nama basikal saya ialah Sharang Hei. Jom stay tune. Oh my god. Ke kedai basikal balik. Sebab basikal Acap ada masalah. So kami kena pergi kedai basikal balik untuk check crank Acap. Itu masuk kita orang Iqmal. Nice one. Wah, macam mana? Lepas tu lah. Apa komen dah? Road bike? Suka road bike? Macam mana ada orang boleh naik Cameron? Aku pun tertinggal kat kaki kat sedang. Mal. Ya. So pengalaman saya pula. Eh, biar saya penat weh. Nampak senang tapi bukan. Susah. Lepas tu krem besar. Itu punya orang yang saya dapat. Bila nak bersekal ni kan, kita boleh lagi lebih menghayati keindahan yang kita perasan lah sebelum ni kat kiri kanan kita. Sebab naik motor ni selalu laju kan. So bila nak bersekal ni, so slow. Itu kiri kanan. Kadang benda tu kita tak perasan, tapi dah ada. Itu je lah. First time naik road bike. So perasaan rasa macam naik bukit tu tak tahu lagi nak main kaset dengan crank tau. Bila dah pergi kedai, tanya orang yang berpengalaman, orang yang dah pro sikit kan. Bukan pro sikit, pro banyak lah. Dia beritahu. So apa yang patut kita jaga, apa yang patut kita buat bila naik bukit, bila turun bukit. Posisi badan kita kena betul. Kadang-kadang
kalau kita tak betul buat body fitting kat dengan bike kita, kita akan jadi ergonomik. Oh, ergonomik. Ergonomik. So, yeah, ergonomik. Tak elok lah untuk kesihatan lah. Aku lupa dah. So, itu sajalah untuk beginner macam saya belajar. Jom kita kena belajar lagi. Yang salah silap ke tanpa saya ketahui, boleh lah beritahu kat ruangan komen kan. Sebagai macam mana kita orang beginner nak improve. Betul. So nanti kat episode 3. Beginner ni, tapi kita orang berhajat. Bila kita orang nak buat sesuatu, kita orang betul-betul nak buat sesuatu bagi dapat benda tu. Okay, itu saja. Don't forget to subscribe and like. Tunggu episode 3. Ciao.